Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum kita teruskan, kamu boleh berikan pendapat dan komen di ruangan komen. Apa nasib Najib Razak menjelang Ogos ini? Haha. Dia akan menghadapi perbicaraan rayuan terakhir di Mahkamah Persekutuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, kali ini kes 1MDB pula. Sekali lagi kes Najib Razak terpaksa ditangguhkan sekali lagi. Saya ulang sekali lagi, kes Najib Razak untuk 1MDB pula kali ini sah ditangguhkan. Adalah masa untuk Najib Razak bernafas, Najib Razak menjawab di Facebook. Adalah masa untuk Najib membuat komentar-komentar di Facebook, berhubung dengan semua cyber troopersnya. Okey, baguslah untuk Najib Razak dapat sedikit masa untuk dia diri sendirilah, begitu. Okey, perkembangan terkini untuk kes Najib Razak. Saksi terakhir sakit. Bicara kes 1MDB ditangguh lagi. Kali ini tuan-tuan dan puan-puan, bukan sengaja. Tapi kali ini memang betul lah, macam mana juga kalau saksi sakit. Okey, perbicaraan untuk kes pindaan laporan audit 1MDB terhadap Dato' Sri Najib Tun Razak ditangguhkan pada Ogos. Wow, lama tu, sebulan. Ditangguhkan pada Ogos kerana saksi terakhir pendakwaan yang dijadualkan memberi keterangan pada hari ini mengalami pendarahan usus. Wah. Mengalami pendarahan usus dan terpaksa ditangguhkan sehingga Ogos. Okey, jadi ada masa sangat panjang untuk Najib Razak, peguam-peguamnya untuk bersedia apa yang mau dicakap di mahkamah nanti. Okey, timbalan pendakwa raya kanan iaitu Datuk Seri Gopal Sri Ram memberitahu Mahkamah Tinggi bahawa saksi berkenaan iaitu pegawai penyiasat SPRM iaitu Hanif Lami sedang bercuti sakit 2 hari kerana beliau agak teruk. Okey. Jadi terpaksa ditangguhkan, sah ditangguhkan kerana sakit pendarahan usus yang agak teruk. Okey, kata beliau di dalam kenyataan itu, saya sudah berusaha membuat perancangan supaya keterangan beliau dibuat menerusi mesyuarat aplikasi Zoom, katanya. Betul juga, sekarang dah ada online, beli Zoom, beli Google Meet. Jadi oleh kerana boleh dipakai, sebab dulu pembacaan keputusan mahkamah berkenaan dengan kes SRC Najib dibuat dan didengar oleh Najib Razak melalui aplikasi secara maya sahaja. Okey, jadi ini masih digunakan pakai sekarang. Di zaman moden dipakai aplikasi ini, jadi tak ada masalah untuk membuat begitu agaknya. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, disahkan Najib Razak punya perbicaraan untuk kes pindaan audit 1MDB ditangguhkan lagi. Okey. Kamu boleh beri komen siapa benang. Siapa menang? Bukan siapa menang lah. Adakah Najib Razak didapati bersalah nanti ataupun beliau akan dibebaskan sebagai orang tak bersalah? Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum kita teruskan, kamu boleh berikan pendapat dan komen
di ruangan komen. Apa nasib Najib Razak menjelang Ogos ini? Haha. Dia akan menghadapi perbicaraan rayuan terakhir di Mahkamah Persekutuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, kali ini kes 1MDB pula. Sekali lagi kes Najib Razak terpaksa ditangguhkan sekali lagi. Saya ulang sekali lagi, kes Najib Razak untuk 1MDB pula kali ini sah ditangguhkan. Adalah masa untuk Najib Razak bernafas, Najib Razak menjawab di Facebook. Adalah masa untuk Najib membuat komentar-komentar di Facebook, berhubung dengan semua cyber-cyber troopersnya. Okey, baguslah untuk Najib Razak dapat sedikit masa untuk dia diri sendirilah. Begitu. Okey, perkembangan terkini untuk kes Najib Razak. Saksi terakhir sakit. Bicara kes 1MDB ditangguh lagi. Kali ini tuan-tuan dan puan-puan, bukan sengaja. Tapi kali ini memang betul lah, macam mana juga kalau saksi sakit. Okey, perbicaraan untuk kes pindaan laporan audit 1MDB terhadap Dato' Sri Najib Tun Razak ditangguhkan pada Ogos. Wow, lama tu, sebulan. Ditangguhkan pada Ogos kerana saksi terakhir pendakwaan yang dijadualkan memberi keterangan pada hari ini mengalami pendarahan usus. Wah. Mengalami pendarahan usus dan terpaksa ditangguhkan sehingga Ogos. Okey, jadi ada masa sangat panjang untuk Najib Razak, peguam-peguamnya untuk bersedia apa yang mau dicakap di mahkamah nanti. Okey, timbalan pendakwa raya kanan iaitu Datuk Seri Gopal Sri Ram memberitahu Mahkamah Tinggi bahawa saksi berkenaan iaitu pegawai penyiasat SPRM iaitu Hanif Lami sedang bercuti sakit 2 hari kerana beliau agak teruk. Okey. Jadi terpaksa ditangguhkan, sah ditangguhkan kerana sakit pendarahan usus yang agak teruk. Okey, kata beliau di dalam kenyataan itu, saya sudah berusaha membuat perancangan supaya keterangan beliau dibuat menerusi mesyuarat aplikasi Zoom, katanya. Betul juga, sekarang dah ada online, beli Zoom, beli Google Meet. Jadi oleh kerana boleh dipakai, sebab dulu pembacaan keputusan mahkamah berkenaan dengan kes SRC Najib dibuat dan didengar oleh Najib Razak melalui aplikasi secara maya sahaja. Okey, jadi ini masih digunapakai sekarang. Di zaman moden dipakai aplikasi ini, jadi tak ada masalah untuk membuat begitu agaknya. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, disahkan Najib Razak punya perbicaraan untuk kes pindaan audit 1MDB ditangguhkan lagi. Okey. Kamu boleh beri komen siapa benang. Siapa menang? Bukan siapa menang lah. Adakah Najib Razak didapati bersalah nanti ataupun beliau akan dibebaskan sebagai orang tak bersalah? Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye.